Petang ni kita nak buat kek batik versi lembut. Saya suka yang buat lembut. Jadi ini bahan-bahan yang saya dah sediakan. Lebih kurang dalam 300 biskut Mary yang saya dah patahkan 4 atau patahkan kecil. 1 cawan susu full milk. 1 cawan serbuk Milo. 250 gram butter ataupun margarine. So yang ni saya gunakan margarine. 1/3 cawan susu pekat dan juga 3 sudu serbuk koko. Okey, jom kita siapkan kek batik kita. Kita cairkan dulu mentega. Kalau biskut kurang, kita boleh tambah. Thank you.
masukkan. Ya, okey eh. Dan kita boleh sejukkan dan kita masukkan dalam bekas. Ni tadi yang kita dah masak. So kita nak letak dalam bekas. Saya jadikan satu bekas dan saya alas eh bekas ni dengan plastik supaya senang nanti saya nak keluarkan potong. Letak dan kita masukkan dalam bekas. Masukkan saja. Ini kita rata-ratakan eh. Kita rata-ratakan dia dulu. Kita mampat-mampatkan dia dulu dalam bekas ni. Okay, kita sejukkan ya. Lepas tu kita boleh simpan dalam peti lah. Kita sejukkan sekejap. Dah siap, kita biarkan sejuk-sejuk. Okay, good. Okay guys, ni kita dah sejukkan. Kita dah sejukkan, so kita nak try potong dan tengok hasil dia. So, saya keluarkan dulu. Dah lah nak